Kuat kali, fokus Jeram. Mari. Ayo naik dulu. Jeram Enggang. Jeram Enggang, Jelebu Negeri Sembilan. Negeri Sembilan, Negeri Sembilan. Kita naik lori. Naik 4 wheel. Kita cakap Negeri Sembilan kat sini. Jangan cakap Selangor. Okey. Raja. Jeram Enggang. Ada 3 kembar. Okey, kenalkan diri dulu. Saya Ajin. Abang adik? Satu. Ayin. Adik abang? Insu. Nombor 3. Ajak. Nombor 2.
berada di puncak atas air terjun Jeram, Enggang. Bye, Abah. Sekarang kami berada di Jeram 3 lapis. Berlapis-lapis air jeram begini. Ya. Kan? Kalau malang kau tak datang sini. Berdosa kau tak datang sini.